Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Bertemu kita sekali lagi dalam tutorial menjawab soalan buku teks untuk matematik tahun 6. Pada hari ini kita akan sama-sama menjawab soalan uji minda bagi tajuk nombor bulan. Jadi murid-murid boleh rujuk buku teks muka surat 59. Kita akan sama-sama menjawab soalan 11 A hingga F. Bagi soalan-soalan lain, murid-murid boleh dapatkan di bahagian description. Cikgu tinggalkan link di sana. Soalan 11, cari nilai K. Maksud K di sini ialah anu. Jadi untuk soalan A, K tolak sifar perpuluhan 7 juta tambah 1 perpuluhan sifar 2 juta bersamaan 590,000. Sebelum kita menjawab soalan 11A, cikgu dah letak di sini jawapan untuk soalan 11 A hingga F sebagai panduan. Okey. Jadi kita sambung soalan A tadi. Pertama sekali kita perlu tukarkan dahulu perpuluhan juta ini, 2 perpuluhan juta ini kepada nombor bulan. Okay, apa kaedahnya? Kita boleh buat secara congak yang mana kita meletakkan nilai tempat. Sebagai contoh sifar perpuluhan 7. Jadi cara dia di atas nombor ini kita letak, kita tahu sebab ini ialah sifar perpuluhan 7 juta, maksudnya nombornya ialah juta. Jadi kita buat atas sekali J, kemudian RR iaitu ratus ribu. Kemudian kita letak nilai dia semula. Kita sebut sifar juta 700,000. Okay, jadi inilah dia nombor bulat untuk sifar perpuluhan 7 juta. Cuma sifar dekat depan tak ada nilai ni, jadi maksudnya nombor ni ialah 700,000. Okey. Seterusnya 1 perpuluhan sifar 2 juta. Jadi kita tulis sekali lagi 1 perpuluhan sifar 2 juta. Okey, jadi cara dia kita boleh buat secara congak, kita letak juta, 100,000 dan 10,000. Jadi kita sebut saja nombor tu 1 juta sifar 100,000, kita tak perlu tulis 20,000. 20,000 kan? 20,000. Okey, 20,000 macam ni. Okay, jadi inilah dia nombor bulat untuk kedua-dua sebutan perpuluhan juta ni. Okay, untuk kita terus menjawab soalan ni, kita salin semula supaya kita lebih faham. Okay, jadi kita tulis, K sama dengan atau K tolak, kita tukar nombor bulat 700,000, kemudian dia ada tambah 1,020,000. Kemudian kita dapat jawapannya ialah 590,000. Ini ayatnya. Okey. Jadi macam mana kita nak mendapatkan nilai K? Kita biarkan saja K ini di sini. Okey. Jadi nilai nombor 1,020,000 ni kita akan bawa ke sana. 700,000 juga bawa ke sana. Maksudnya bawa ke sama dengan ni. Okey. Ini bermakna kita cakap K sama dengan okey, kita kekalkan 590,000 kat sini. Dia akan, tengok ni 700,000 ni, dia akan tolak. Bila tolak, dia pindah, dia akan jadi tambah. Okey, dia akan tambah 700,000. Dan seterusnya 1,020,000 ni ada perkataan tambah. Bila ada simbol tambah, tambah ni kita akan jadi tolak. Jadi kita tolak 1,020,000. Okay.
ke bawah sikit. Ini bermakna ada operasi bergabung, tambah dan tolak. Maka kita akan buat dahulu tambah. Jawapan ni kita akan tolak RM1,020,000. So kita buat jalan kira dia terus eh. Kita buat sama dengan. Okay, kita buat RM590,000. Kita tambah RM700,000. Dapat nilainya sifar 9 tambah sifar 9, 5 tambah 7, 12. Okay, maksudnya RM1,290,000. Jadi RM1,290,000 ni akan tolak RM1,020,000. Kita tulis sekali lagi, kalau kita nak buat kat bawah pun boleh, tapi cikgu tunjukkan. Jadi cikgu salin semula. RM1,290,000 akan tolak RM1,020,000. Dan kita kira sifar 9 tolak 2 dapat 7 dan 2. Jadi 1 tolak 1 sifar. Jadi inilah dia jawapan dia, tapi ini tak ada nilai. Jadi K sama dengan RM270,000. Inilah dia jawapannya. Dan kita boleh semak kita punya jawapan sini RM270,000. Cuma jawapan ini dinyatakan dalam perpuluhan juta ataupun dalam nombor bulan. Okey, sama. Okey, inilah dia. Okay, dia seperti kalau cikgu bagi contoh yang mudah di ibarat M lah cikgu bagi. M sama dengan A tolak 2 tambah 3 sama dengan 7 lah 7. Okey. Ini bermakna 3 ni kita akan bawa ke sana. Dia jadi tolak. 2 ni akan bawa juga ke sana, dia jadi tambah. Okey. Jadi maksud dia kat sini M ni nak dapatkan M sama dengan 7, dia akan tambah 2 kemudian tolak 3. Jadi 7 tambah 2 9 tolak 3 6. Jadi M ni ialah 6. Okey, tengok 6 tolak 2 4 tambah 3 7 jawapan dia. Okey. Okay, ini dia cara yang kita buat dengan memindahkan nombor ke sebelah kanan. Kita tinggalkan anu di sebelah kiri. Okey. Kita teruskan dengan soalan seterusnya, soalan B. K bahagi 2 darab 5 bersamaan sifar perpuluhan sifar 1 juta. Okay, jadi seperti biasa kita perlukan nilai K. Okay, kita cari dahulu nilai bagi perpuluhan juta ni. Okay, dalam masa sama kita tinggal K nanti, maksudnya 5 ni kita akan pindahkan ke sana. Dia akan darab, dia akan jadi bahagi. Ini songsangan dia. Manakala 2 juga kita akan pindahkan ke sana. Dia bahagi, bila bahagi dia jadi darab. Okey. Okay, jadi apa yang kita buat, kita akan tukar dahulu sifar perpuluhan sifar 1 juta ini kepada nombor bulan. Okay, kaedahnya kita buat sifar perpuluhan sifar 1, kita letak nilai tempat iaitu juta, ratus ribu dan puluh ribu. Jadi kita tulis nombor dia dengan kita sebut sifar juta, sifar ratus ribu, satu puluh ribu. Jadi satu puluh ribu macam ni. Okay, so
ada sifar kat depan ni, sebenarnya kita tak perlu sebut. Okey. Jadi sebenarnya nombor ni ialah 10,000. Jadi kita berbalik pada soalan kita. Maksud kat sini ialah kita buat dalam nombor bulat. Jadi kat situ. Okey. Okey, bahagi cikgu tinggalkan ruang sikit. Okey, 2 darab 5 bersamaan. Kita tukarkan sifar kumpulan sifar 1 juta kepada nombor bulat, iaitu 10,000. Okey. Okey, ini ayat matematiknya bila kita tukar kepada nombor bulat. Okey, cikgu tulis bahagi dulu. Jadi seperti cikgu cakap tadi, kita perlu tinggalkan K sahaja di sebelah kiri. Maka kita akan bawa 5 ini ke sana. Dia jadi bahagi. 2 juga kita akan bawa ke sana. Dia jadi darab. Okay, apakah ayatnya? Okey, kita tulis ni. K bersamaan. Okey, 2 tadi. Dia jadi darab kan? Maksudnya nombor ni 100,000. Dia darab 2. Kemudian 5 ni dia kata jadi bahagi. So kita bahagi 5. Okey, ni dia. Jadi apa kita buat? Okey, ini ialah operasi bergabung darab dan bahagi. Kita akan buat dahulu darab kerana kita gunakan darab bagi, dia datang dulu, darab datang dulu kan. Jadi kita buat bentuk lazimnya. Okay, so kita buat 10,000. Kita akan darabkan dengan 2. Okay. Kita dapat jawapannya sifar 2. Okay, kemudian jawapan ni 20,000 akan bahagi 5. Okey. Sekejap cikgu alih sikit. Di bawah sikit. Macam ni. Kemudian jawapan ni akan bahagi 5 kan. Sekarang kita darab dulu. Ni 20,000. Kita bahagi 5. So kita akan buat 20,000. Rapat. Buat 20,000. Bahagi 5. Okay, seperti biasa, kalau kita nak bahagi, kita perlu ada sifir. Sekarang ni sifir 5 lah. Jadi berapa kali 2 5? Tak ada. Kita ambil 20 terus. Berapa kali 5? 20. Jadi kita tulis 5, 10, 15, 20. Okay, ada kat sini iaitu 4. Jadi kita tulis ni 4. Tulis ni 4 kali 5, 20. Kita tolak dan selesai. Di belakang ni kita tak perlu turunkan, kita boleh terus sambung. Okay, jadi kita dapat nilai ni, kita dapat K sama dengan 4,000. Okay. Mari kita semak soalan 11B. K ialah 4,000 eh. So kita kat sini betul lah. Eh? Okey. Tadi dah soalan A. Okey. Inilah dia jawapannya. Jalan kirinya. Cikgu ulang lagi sekali. Kalau darab dipindah jadi bahagi. Kalau bahagi pindah jadi darab. Dia terbalik. Okey. Kalau tambah, dia jadi tolak. Kalau tolak, dia jadi tambah. Kalau darab, dia jadi bahagi. Dan kalau bahagi, dipindah, dijadi darab. Okey? Okey, kita teruskan dengan soalan seterusnya. Soalan C. K tambah 1.2 juta darab 4 bersamaan 7.3/4 juta. Seperti biasa, langkah pertama kita akan tukarkan dahulu nilai pecahan dan juga perpuluhan juta ini kepada nombor bulat. Okey. Tapi sebab operasi ini ialah melibatkan tambah dan darab kat sini, maka cikgu cadangkan kita darab dahulu jawapan dia, kemudian baru kita pindahkan nombor tersebut. Okey.
Maksudnya 1.2 juta ni kita darab 4 dulu, kemudian dapat jawapan baru kita pindahkan. Tetapi kita perlu selesaikan dahulu dalam nombor bulan. Okey, maksudnya 1.2 juta dulu. Okey. Jadi 1.2 juta ini berapakah nombornya dalam nombor bulat? Kita letakkan nilai tempatnya juta dan juga ratus ribu. Bermakna nombornya ialah kita sebut 1,200,000. Jadi nombornya ialah 1,200,000. Manakala 73/4 juta ini dalam pecahan juta. Jadi kalau pecahan juta, kita perlu hafal nilai penyebutnya. Okey, maksudnya kita kena ada jadual untuk pecah juta. Sebelum tu ini ialah nombor bulat dan juga pecahan. Ini dipanggil nombor bercampur. Jadi kita asingkan dahulu nombor bulat dan juga nombor pecahan ni. So 7 ni ialah nilainya ialah 7 juta. Jadi sekarang kita akan kira 3/4. Jadi kita perlu hafal nilai untuk pecahan 1/2, 1/4, 1/5, 1/8 dan 1/10. Jadi nilainya ialah 1/2 ialah 500,000. 1/4 250,000. 1/5 200,000. 1/8 125,000. Dan 1/10 juta ni semua juta ialah 100,000. Sekarang berbalik kita pada nilai pecahan tadi, 3/4 juta. Penyebutnya ialah 4. Maka kita lihat 1/4 nilainya ialah 250,000. Jadi 250,000 ni kita akan darabkan dengan 3. Sebab apa darab 3? Sebab dia ada 3/4. Sekarang kita buat 250,000. RM250,000 kita akan darab 3. Nilainya ialah sifar 5 kali 3 15, 2 kali 3 6, tambah 1 7. Kita tambahkan dengan 7, kita dapat 7 juta. Kita dapat nilainya ialah 7,750,000. Okay. Sebelum kita menjawab soalan ni, kita salin dulu nombor ini dalam nombor bulat, iaitu K tambah RM1,200,000 darab 4 bersamaan 7,750,000. Inilah ayat matematiknya yang kita akan selesaikan. Jadi kita akan selesaikan di muka surat yang di sebelah. Ini nombornya. Okay, cikgu letak atas. Okay, cikgu tadi cikgu cakap darab pindah jadi bahagi, tambah pindah jadi tolak. Oleh kerana ini ialah operasi bergabung, jadi cikgu cadangkan kita akan selesaikan darab ini dahulu. Maksudnya, RM1,200,000 ni kita RM1,200,000 ni kita darab 4 dahulu. Okay? Jadi kita akan buat nanti K bersamaan. Bukan lagi, kita akan darab dulu eh. So kita buat sini RM1,200,000. Okay, untuk operasi yang melibatkan darab dengan tambah, kita kena darab dulu. Kalau darab dengan darab dengan bahagi, kita pindahkan ke sebelah. So kita
darab 4. Okey. Okey, kita dapat nilainya. Sifar 42 kali 4, 8. 1 kali 4, 4. Okay, maksudnya K tambah 4,800,000 bersamaan 7,750,000. Jadi kita nak cari nilai K tadi. Ini baru kita gunakan kaedah yang juga cakap pindahkan sebelah atau songsangan dia. So kita akan cakap K sama dengan nilai ini kita akan pindah ke sebelah nombor. Jadi oleh kerana ditambah, songsangan dia ialah tolak. Jadi kita tolak 7,750,000 ni dengan 4,800,000. Kita tulis sekali lagi 7,750,000. Kita tolak 48 sifar. Kita dapat jawapannya sifar. 5 tolak sifar 5. 7 tolak 8 tak boleh, pinjam jadi 17. 7 tinggal 6, 17 tolak 8, 9 dan 6 tolak 4, 2. Jadi inilah nilai K. Kita tengok sini, 2,950,000. Okey, sama eh. Jadi jawapan dia ialah 2,95, sifar. Okey, inilah dia jawapan untuk nilai K bagi soalan C. Okey, kita teruskan dengan soalan seterusnya, soalan D. 8/10 sifar 7 juta tolak K bahagi 6 bersamaan 7.9 juta. Jadi langkah pertama seperti cikgu cakap tadi sebelum ni, iaitu kita tukarkan dahulu perpuluhan juta. Soalan ni dua-dua perpuluhan juta, so mudah untuk kita kira. Nanti kita tulis dalam nombor bulatnya. Okey. Jadi kita tulis 8.7. Kita tukarkan kepada nombor bulat dengan kita letak nilai tempat. Juta, ratus ribu, puluh ribu dan juga ribu. Kita tukar dengan kita sebut 8 juta. Kita sebut nombor dan sebut nilai tempat. 8 juta. Sifar 100,000. Sifar 100,000. 7,000. Sifar ni macam tak elok. Okay. Sifar 7,000. 7,000 macam ni lah. Okay. Jadi inilah nombor bulatnya, iaitu 8,700,000. Okay. Seterusnya 7.9 juta. Jadi kita tulis 7.9. Kita letak nilai tempatnya juta, ratus ribu. Kita salin semula, teringat kita sebut 7 juta, 900,000. Jadi 900,000 tulis. Okey, inilah dia nombor bulatnya. Dan kita boleh salin semula ayat soalan ni dalam ayat matematik dalam nombor bulat. So kita buat sini 8,700,000 dia akan tolak K, dia akan bahagi 6 samaan 7,900,000. Okay, ini soalan ni. So, cikgu tulis simbol bahagi dahulu.
Kita nak mencari nilai K, tapi nilai K ni atau anu ni dia ada bahagi 6. Jadi, kita tak boleh nak menggerakkan bahagi 6 ni. Cara yang kita boleh buat, kita akan tukar tempat. Okay? Maksud cikgu ialah, K bahagi 6 ni kita pergi ke sana. Manakala 7,900,000 ni kita pindahkan ke sini. Okay? Jadi, kita tulis ayat ni semula. Okay, ni cikgu alih sikit. Aku tak muat. Okay. So ayat dia ialah kita di sini 8,700,000 jadi tolak 7,900,000 kemudian bersamaan okay, cikgu tak muat ni cikgu alih lagi sekali. Cikgu alih bawah sekali. Eh. Okey. Lepas tu dia bersamaan. K bahagi 6. Okay, jadi kita selesaikan dahulu bahagi ni. Ya, tolak ni dulu eh. So kita boleh buat bentuk lazim dekat belah sini. Ataupun di buku surat sebelah ke nanti. Okey tak apa buat bawah ni dulu. Okay, kita buat 8. Sifar, sifar, 7. Sifar, sifar, sifar. Kita akan tolak 7,900,000. So, jawapan dia ialah 7. Sifar tolak 9 tak boleh, pinjam jadi 10, 8, 3, 7, 10 tolak 9, 1. Okay, ini bermakna 107,000 bersamaan, okay, cikgu tulis sini, 107,000 bersamaan K bahagi 6. Okay, tadi cikgu pernah cakap kalau dia bahagi pindah jadi darab. Jadi kita nak tinggalkan K saja, iaitu kita akan pindahkan pula patah balik. Okay? Kita akan pulangkan semula K ni, 6 ni ke sana. Bila dia sana dia jadi darab. Ini bermakna kita tulis sini ya. 107,000 dia darab 6 bersamaan K. Okay, jadi nanti kita darab, kita dapat nilai dia. Okey, okay, so kita darab. Satu, okay. Satu, sifar 7. Sifar, sifar, sifar. Darab 6. So, sifar kali 6 sifar, sifar kali 6 sifar, sifar kali 6 sifar. 7 kali 6, 42. Sifar kali 6 sifar, tambah 4, 4. Dan 1 kali 6, 6. Jadi, kita dapat ni nilai K. Okay? Maksudnya, 642,000 ni, 642,000 bersamaan K. Kalau kita patah balik pun sama juga. So, K sama dengan 642. Okay? Cuma K itu kita letak belah kiri. Okay? Okay, kita semak jawapan kita. Betul tak? Soalan D. K itu ialah 642,000. Okay? Okay, betul. Okay, kita teruskan dengan soalan seterusnya. Soalan E. Ada kurungan. K tambah sifar perpuluhan sifar 1,3 juta. Lepas tu dia tutup kurungan, maksudnya perlu ditambah ni. Darab 24 bersamaan 408,000. Jadi kat sini ada satu nombor perpuluhan juta. Seperti biasa kita tukarkan dahulu kepada nombor bulat. Okay, kita tulis sifar perpuluhan sifar 1,3. Caranya, kita letak nilai tempat juta, juta, ratus ribu, puluh ribu, ribu.
Maksudnya, nombor dia ialah sifar juta, sifar ribu, 10,000, 13,000. Maksudnya 13,000 lah. Okay. Jadi sifar kat depan ni tak ada nilai. Jadi jawapan dia 13,000 lah. Maksudnya K, terus salim balik ayat ni, kurungan, lepas tu dia cakap situ, K tambah 13,000, tutup kurungan, dia darab 24, cikgu dapatkan sikit, bersamaan 408,000. Okay, jadi, langkah pertama, kita perlu bawa 24 ini ke sana. Okay. Bila ke sana, dia ialah, kita tengok sini darab, ini bermakna kita akan bahagikan. Jadi, kita boleh cakap sini, kurungan K tambah 13,000 ia sama dengan ataupun kat sini 408,000 kita akan bahagi 24. Jadi kita bahagi dahulu ni 408,024 ni. Okey. Okey, ni ada kurungan. So kita buat sini. Buat kat atas. Aku tak muat. So 4 sifar 8 sifar bahagi 24. Jadi kita perlu ada sifar 24. Jadi 4 ni tak boleh nak bagi 24, kita akan ambil 40, okey. So kita buat 24 tambah 24, dia jadi 48. Okey, dah lebih eh. So kita boleh 1, kita tulis ni 24. Jadi kita tolak dapat 6, 1 dan kita turunkan 8. Okey, bila tak ada ruang macam ni, kita boleh agak-agak. 168 ni kita boleh buat semuanya sifir ni. Tapi cuba kita agakkan sifir 24 yang dekat 168. Cuba agakkan dengan darab 8. Okay. So cuba kita buat 168. Darab 3. Kalau sifir 4, 7. So kita darab 7. Cuba kita darab 7 eh. So dia jadi 56. Oh, 56. 8 ke 7, 56. Tak nak. Sifir 24 je. Silap. 24 darab 7. Silap. 24 darab 7. Ni betul. Okay. 7 kali 4, 28. 7 kali 2, 14. Tambah 2, 16. Okay. Dapat. Ini maksudnya, berapa kali 24, 168? Dia 7. Okay. 27. Di sini 168. Kita tolak. Habis. Selesai. Okay. Jadi atas ni kita tambah balik. Okay, ini bermakna hasil bahagi ni kita dapat 7,000. Okay, kita buka kurungan. Kita akan tulis K tambah 13,000 bersamaan 17,000. Okay, ni. Okey, jadi untuk mendapatkan K, kita perlu bawa 13,000 ke sana. Bila dia bawa ke sana, dia jadi tolak. Okey, kenapa? Sebab dia tambah. Tambah dia jadi tolak. Operasi songsangan dia. Jadi kita akan tulis K sama dengan 17,000. Kita akan tolak 13,000. So, kita buat betul lazim. Kat sini, 17,000. Tolak 13,000. So, kita dapat jawapan dia. Sifar. Oops.
sifar 7.34. Okey, ini bermakna K sama dengan 4000. Tengok jawapan ni memang sama. 4000 atau sifar popular sifar 4 juta. Okey, cuma ni tadi 24 dia jadi bahagi, cikgu pindahkan. Kita perlu menguasai kemahiran hukum dia punya darab, dia tukar jadi bahagi. Okey. Kita teruskan dengan soalan seterusnya, soalan F. Ada kurungan. So, 638 juta tolak K. Kurungan sama dengan A bahagi 10. Bersamaan sifar perpuluhan 46 juta. Jadi, seperti biasa, kita ada dua masalah. Pertama dalam pecahan, kedua dalam perpuluhan juta. Okay, jadi kita pergi dulu yang mudah sebenarnya, yang nombor perpuluhan juta. So, cara dia ialah kita tulis sifar perpuluhan 46, kita tulis nilai tempatnya juta, ratus ribu dan puluh ribu. Jadi kita dapat jawapannya sifar juta 460, kan? So, 460 dia ribu, jadi tiga sifar. Tapi dekat depan ni tak ada nilai lah. Okay, jadi kita dapat nilai ni Manakala 638 juta kita akan tukarkan dengan kaedah melihat kepada dia punya penyebut. Okay. So, kita ada 638. Okay. Pertama sekali ini ialah nombor bercampur. Jadi kita asingkan. Kita dapat 6 ni ialah 6 juta. Okay, seterusnya 38, 1/8 kita tengok skirt dia 8, penyebutnya 8. Kalau penyebut 8 nilai dia 125,000, tapi kita perlu darabkan dengan 3 sebab dia 3 kali ganda. Jadi kita buat 125,000, kita akan kalikan dengan 3. Kita dapat sifar 15. 2 kali 3, 6 tambah 1, 7, 3. So, kita tambahkan dua-dua ni. Kita dapat nilainya dalam nombor bulat iaitu 6,375,000. Jadi, kita bolehlah buat ayat matematik dia. Okay. So, ayat matematik dia ialah sekejap. Kita tukar. Okay. Matematik ni ialah ada kurungan, lepas tu dia tulis 6,375,000 tolak K, tutup kurungan, ini ada bahagi 10 bersamaan 460,000. Itu ayat matematik dia dalam nombor bulat. Okey, cuma cikgu tambah sikit ada perkataan ataupun simbol bahagi. Okay. Baiklah, seterusnya kita tinggalkan K dan kurungan di sini. Jadi dekat sini ada bahagi 10 ni. So kita cikgu dah pernah cakap tadi, kalau dia bahagi 10 ni, warna gelap. Dia bagi 10, kita akan pindahkan ke sana. Bila dipindah, operasi songsangan bahagi ialah darab. Okey, okay, cikgu tulis mula ayatnya, iaitu kecil sikit. Kedua, okey, iaitu masih lagi kurungan. Kurungan 6,375,000. Kita tolak K, kita ada kurungan bersamaan 460,000, kita akan darab 10. Okey, ini maksud cikgu. Okey, kan mana perginya sebahagi 10 tu? Bahagi 10 tu sudah pindah ke kanan. Okey, jadi
kita kena selesaikan dahulu yang ni, yang darab ni. Okey. So mari kita darabkan. Tapi bila darab 10 ni mudah kelas, iaitu kita cuma darab 46 dengan 1 je dulu. Oh, boleh. Okey. Jadi maksud cikgu ialah 4 6 darab 1. Sebab sifar ni nanti kita tambah dekat belakang. Okey. Kita tahu apa-apa nombor bila darab 41 dia jadi 46 juga, nombor tu juga. Okay, sekarang ni tengoknya ada 1 2 3 4 5. Jadi kita masukkan 1 2 3 4 dan 5. Okey, terus dapat jawapan. Okey, ini cara mudah bila mendarab 10 dan yang sifar di belakang. Tapi mungkin confuse ataupun keliru kita nak jawab. So kita asingkan dia ikut tiga-tiga. Maksudnya kat sini ada koma dan kat sini ada koma. Ini bermakna kita darabkan ni dapat jawapan dia 4,600,000. Okey. Cuma cikgu jarakkan eh. Okey, jadi setelah itu kita boleh buka kurungan ni. Maksud dia tulis 6,375,000. Kita cikgu tak muat eh. Ya. Alamak. Cikgu alih sikit. Okey. Dia tolak K sama dengan ni jawapan ni. 4,600,000. Okay, sekarang kita nak mengira nilai K. Tapi keadaan K ini ialah sekarang ni dalam keadaan tolak. Okey, maksudnya tolak K. Jadi apa yang kita boleh buat? Ia ibarat macam 10 tolak K sama dengan 4. Maksudnya untuk mendapatkan K ni, 10 ni kena tolak 4. Ataupun kita tukar tempat dia. Okey, maksudnya yang ini kena tolak yang ni. Dapat jawapan dia. Okey. Ini cikgu kat bawah. Jadi macam mana kita nak buat? Ayat dia ialah 6,375,000 ni akan tolak 4,600,000. Okey, cikgu buat dekat muka surat sebelah. 6 juta apa ni? Bismillah. 6,375,000 dia akan tolak tadi. Cikgu tunjuk sekali lagi. Tolak ni 4,600,000. 4,600,000. Dan kita kaliskan. Kita dapat sifar 5 tolak sifar 5, 7 tolak sifar 7, 3 tolak 6 tak boleh, pinjam jadi 13. 6 kurang 1 jadi 5, 13 tolak 6 7, 5 tolak 4, 1. Okay, jadi jawapan ni ialah 1,775,000. Okey, ni dia. Okay, jawapan dia pun sama eh. Ataupun diberi dalam perpuluhan juta. Jadi itulah dia cara menjawab soalan F. Okey, saya ulang lagi sekali. Untuk mendapat jawapan soalan ni, pertama sekali tukarkan kepada nombor bulan. Jadi ni nombor bulan dia. Kemudian kita alihkan bahagi 10 ni, pindah ke sebelah jadi darab. Kemudian kita darabkan 460,000 ni dengan 10, dia jadi 4,600,000. Kemudian kita untuk mencari K, kita tolak kat ujung ni. Okey, ini contoh dia. Okay, contoh dia untuk cara pengiraan dia, kita tolakkan. Kita tahu 10 tolak 6, 4. Jadi K tu ialah 4 lah. K tu ialah 6 lah. 10 tolak 4 ialah 6. Maksudnya 10 tolak 6, 4. Okey. Jadi dengan itu, tamatlah sudah latihan uji minda kita pada hari ini. Bagi tajuk nombor bulat, bagi nombor 11 A hingga F. Yang baik itu daripada Allah SWT. Manakala yang tak baik itu adalah daripada kelemahan dan juga kekurangan cikgu. Cikgu minta maaf. Jadi sekian daripada cikgu. Terima kasih dan jumpa lagi.